Salam sejahtera, saya Trisha Tagarjan A0635. Hari ini saya akan membentangkan topik tentang ketokohan saintis atau ulama Islam dan kontemporari. Tokoh hari ini saya ingin memperkenalkan ialah Ibn Khaldun. Ibn Khaldun merupakan seorang sosiologis, ahli falsafah dan sejarawan yang telah menunjukkan disiplin modern dalam aspek ekonomi, sejarah dan sosial politik. Ibn Khaldun dianggapkan seseorang ahli falsafah sejarah dan sarjana yang termasyhur sepanjang zaman. Beliau menggunakan kaedah penyelidikan yang mirip kepada kaedah sosiologi di mana beliau menekankan sifat-sifat semula jadi dan sebab-sebab peristiwa sejarah berlaku. Beliau telah membahagikan sejarah kepada dua kumpulan iaitu sejarah am dan sejarah khas. Ibn Khaldun telah banyak menyumbangkan dalam aspek falsafah sejarah. Ibn Khaldun mendefinisikan sejarah sebagai catatan atau makluman tentang masyarakat manusia. Sejarah iaitu perubahan-perubahan yang berlaku pada sifat-sifat manusia seperti kemarahan, kebiadaan, revolusi, perasaan setia kawan dan pemberontakan. Ini telah mengakibatkan terbentuknya kerajaan, negara dan rakyat, wujudnya pelbagai kegiatan dan pekerjaan manusia, pelbagai aspek ilmu pengetahuan dan budaya, dan secara umumnya berkenaan semua perubahan yang dialami oleh manusia. Ibn Khaldun juga telah menetapkan beberapa prinsip untuk sejarah. Contohnya, apabila mengaji sesuatu peristiwa kebangkitan dan kejatuhan sesebuah kerajaan, seseorang individu perlu memastikan penglibatan sebab dan akibat kejadian itu berlaku untuk mendapatkan kajian yang benar. Beliau telah mengatakan keadaan ini menunjukkan hubungan secara langsung antara sebab dan akibat. Menurut beliau, manusia sendiri yang menentukan sejarahnya kecuali mereka yang melanggar hukum Tuhan. Sama ada hukum tersurat dalam wahyu atau tersirat dalam hukum alam akan ditentu oleh Tuhan. Beliau juga berjaya memurnikan ilmu sejarah dengan menjadikan rasional sebagai kayu ukur fakta sejarah tanpa fanatik kepada sesuatu laporan yang tidak terbukti kebenarannya. Beliau juga mengariskan empat perkara yang perlu dilakukan oleh seorang sejarawan dalam penelitian dan analisis laporan sejarah. Beliau membandingkan antara peristiwa-peristiwa dengan berdasarkan kaedah sebab dan musabab. Beliau juga mengaji peristiwa-peristiwa lalu untuk dijadikan sebagai iktibar kepada manusia supaya tidak mengulangkan kesalahan yang sama sekali lagi. Beliau juga mengambil kira pengaruh iklim dan alam sekitar terhadap apa yang berlaku pada zaman dahulu. Ibn Khaldun juga mengambil kira kedudukan ekonomi dan budaya terhadap peristiwa yang berlaku. Ibn Khaldun juga menghasilkan sebuah karya yang termasyhur iaitu Al-Muqaddimah. Karya ini merupakan ensiklopedia sintesis mengenai metodologi sains kebudayaan yang penting dan buku ini dapat membantu sejarawan dalam penghasilan kajian yang benar dan ilmiah. Buku ini membahaskan secara terperinci tentang sejarah dan persejarahan. Buku ini telah dibahagikan kepada 6 bab. Bab yang pertama telah menceritakan risalah umum tentang masyarakat dan pertubuhan umat manusia. Bab kedua menceritakan kehidupan desa masyarakat Badui atau primitif. Seterusnya, bab ketiga telah menyatakan mengenai negara, pemerintahan raja dan institusi khalifah. Bab yang keempat telah menyatakan tentang perkembangan kota-kota dan negeri-negeri serta cara membeza antara satu kota dengan kota. Bab yang kelima menceritakan ekonomi penduduk sesuatu tempat dan bab yang terakhir iaitu bab ke-6 telah memberitahu cara mempelajari ilmu pengetahuan dan pendidikan. Isi kandungan buku ini telah dibahagikan kepada dua bahagian iaitu asasi dan tidak asasi. Bahagian asasi menceritakan disiplin falsafah,
falsafah sejarah, dan falsafah sains sosial. Untuk bahagian tidak asasi, ia lebih mengutamakan geografi, kebudayaan, politik, agama, peradaban, dan ilmu pengetahuan. Karya Al-Muqaddimah telah banyak menyumbangkan dalam bidang persejarahan kerana dia merupakan percubaan awal ahli sejarah untuk memahami perubahan yang berlaku pada organisasi politik dan sosial manusia. Buku ini merupakan percubaan awal sejarawan untuk memahami pada pola perubahan yang berlaku kepada organisasi politik dan sosial manusia. Buku ini juga menjadi sesuatu bahan kajian yang menarik kerana pendekatan yang rasional dan menggunakan kaedah serta perbahasan yang analitikal dan terperinci. Ibnu Khaldun juga dikenali sebagai bapa ekonomi Islam kerana beliau mempunyai pemikiran tentang teori ekonomi yang logik dan realistik. Beliau telah mengutarakan beberapa prinsip dan falsafah ekonomi seperti keadilan, kerajinan, kerjasama dan kesederhanaan. Beliau menegaskan bahawa keadilan merupakan tulang belakang dan asas kekuatan sesebuah ekonomi. Ibnu Khaldun juga berpendapat bahawa manusia memerlukan pengetahuan ekonomi untuk memenuhi misinya di muka bumi. Manusia perlu menjauhi perbuatan jahat, sebaliknya perlu mengikut ajaran Islam dan mesti memberikan keutamaan kepada kehidupan akhirat. Beliau juga mengemukakan teori bahawa perekonomian sentiasa berada dalam keseimbangan antara penawaran dan permintaan. Dalam keseluruhan, Ibnu Khaldun merupakan seorang sarjana Islam yang terkemuka dan mempunyai ilmu pengetahuan yang luas tentang kajian beliau. Dan buku beliau Al-Muqaddimah dianggapkan sebagai pengasas ilmu kepada masyarakat dan ketamadunan. Sehingga zaman ini, pandangan dan teori-teori yang dikemukakan oleh beliau telah banyak menyumbangkan kepada masyarakat sehingga ke hari ini. Terima kasih.